Vaya. Belajar huruf hijaiyah dan benda. Abun. Ayah. Bakorotun. Sapi. Timsahun. Buaya. Saurun. Banteng. Jamusun. Kerbau. Hisonun. Kuda. Hufasun. Kelelawar. Bikun. Ayam jantan. Dubabun. Lalat. Rumanun. Delima. Rozafatun. Jerapah. Samakatun. Ikan. Syakrun. Rambut. Sokrun. Elang. Zifdaun. Katak. Toirun. Burung. Zufrun. Buku. Inabun. Anggur. Gozalun. Rusa. Filun. Gajah. Kriptotun. Kucing. Kalbun. Anjing. Lisanun. Lidah. Ma'izun. Domba. Nahlamun. Lebah. Wazahun. Cicak. Hatifun. Telepon. Yadun. Tangan.